12 tahun dah saya tak puasa. Saya pidiah kena RM2,000 lebih. Boleh tak saya kumpul RM2,000 tu baru bayar atau kena bayar sikit-sikit? Bayar dalam cupok berah ke duit? Kalau saya berdebok RM2,000 kena atas orang miskin ke kena bagi-bagi? Masih bayar lapas tak? Mana patut dulu pidiah puasa ke zakat pendapatan? Tolong saya. Jawabnya pendapatan ke diang zakat pendapatan. Pidiah puasa dulu. Zakat pendapatan tak ada dalam Quran. Pidiah puasa ada. Faham? Ha, dulu hak Quran dulu. Neh? Ha. Kemudian nak lapah ke mana? Tak payah lapah tak apa. Apabila beras tu jadi milik kita dah. Ataupun hak memang kita asing dah beras tu. Atau tangan atau duit tu kita boh suku dah. Nak katakan pidiah duit ni RM100. Tadi duduklah kocek. Ha, maka kita ambil RM100, bubuh lek kocek atas. Ha, sah dah niat. Sunat je pegang. Faham? Ha. Masa mana? Masa tu boleh dah niat. Dah afdal niat, masa kita nak serah pada orang yang menerima. Cerita afdal niat. Neh? Ha. Kemudian dia nak wish sikit-sikit ke, 500 buat dua kali ke, ada debok wish sekaligus. Jawabnya beri sekaligus. Jangan buat sikit-sikit. Sikit-sikit ni boleh hanya bagi orang yang tak mampu. Fidyah dia kena bayar RM1,000, maka dia boleh bayar RM200 je sebulan. Ha, tak apa sikit-sikit. Kalau ada debok, selesai selalu. Kerana esok kalau kita mati, tak selesai. Neh. Ha. Kemudian boleh wi ke seorang miskin, tengok qada. Kalau qada tu katakan 200 ya, seorang miskin sudah. Sebelah rumah kita ada seorang satu keluarga miskin. Fidyah kita 500 ya. Ah ha, 500 ya. Balik wi kita. Tak. Ha. Dah kalau ada banyak, ada katakan 4000, ha, awak 500 sekeluarga. Boleh dia gitu. Neh. Ha.